majlis menandatangani letter of intent antara UUM dengan Abu Sa'imat, Parlimen Pokok Senang. Dan hari ini kita dapat menyempurnakan hasrat mulia tawaran yang diberikan oleh UUM seperti yang disebut oleh Prof tadi. Dan saya sangat berterima kasih kepada Prof dan juga kepada UUM dan kepada School of Management khususnya yang dipertanggungjawabkan untuk membantu meningkatkan kawasan ataupun daerah di Pokok Sena dalam bidang-bidang yang berkaitan dengan apa disebut tadi. Apa yang penting merupakan kerjasama strategik ini sangat memerlukan kepada komitmen, kesungguhan, fokus yang lebih menyeluruh dan tidak boleh hanya terhenti kepada kadar-kadar tertentu.